Baik, ini adalah satu portable fan yang sangat penting. Korang mesti pernah dengar tentang Xiaomi kan? Mereka buat smartphones, earphones, laptops, TV dan bla bla bla. Ini adalah salah satu produk Xiaomi. Ini adalah satu situasi yang subjektif. Kerana Xiaomi sudah biasa menghasilkan produk yang cukup canggih dan mahal dengan teknologi-teknologi yang baru. Secara keseluruhan lah. Ini adalah salah satu produk low range dari Xiaomi. Xiaomi yang biasanya menghasilkan produk yang lebih canggih dan lebih high range, nak buat produk low range seperti portable fan ni, mereka perlu memastikan produk ini berkualiti. Kerana mungkin nama branding dia tergugat. Betul tak? Ini dia low range produk dari Xiaomi P10 Portable Fan. Kita ada portable fan range harga dari 20, 40, 60 dan 80. Tapi harga Xiaomi P10 fan ini ialah 139. Tapi dia masih ada banyak kelebihan. Walaupun harganya tinggi, P10 fan ini ada bateri kapasiti sebanyak 10,800 mAh untuk daya penggunaan yang lama. Ada USB-C charging. Fan ni boleh berputar hingga 180 darjah untuk cover lebih daripada 2 orang. Selain itu, fan ini kita boleh set angle kipas 45 hingga 90. Macam ni. So, senang lah. Contohnya, kita nak set kipas, kita punya katil rendah. Kita nak jadi tinggi, kita nak angle, senang. Not only that, Xiaomi P10 fan ini ada lampu putih yang sangat cute dan cantik, di mana kita boleh guna semasa kecemasan dan juga outdoor camping. Bila aku nak review tentang kipas ni, aku nak fokus kepada 4 perkara. Nombor 1, kelajuan. Nombor 2, portability. Nombor 3, bunyi bising atau tidak. Nombor 4, kapasiti bateri. Selain daripada design, ini adalah full feature fan ini. Xiaomi tidak perlu impress semua orang melalui promosi produk P10 fan ini, kerana mereka sudah cukup established dalam pasaran dengan produk-produk yang lain yang lagi canggih dan mahal. Aku secara jujur amat kagum dengan design fan ini kerana ia memberi first impression yang cukup baik. Kipas ini boleh extend tinggi sampai 1.2 meter. Kipas ni ada control touch yang cantik untuk kontrol kelajuan dan juga swing. Kipas ni ada remote control yang cantik di mana ada design touch button yang timbul untuk set kelajuan, timer, lampu dan swing. Adakah fan ini unik? Memang betul. Tapi aku rasa fan ini lagi cantik jika mereka membuat fan ini dalam warna matte hitam. Secara keseluruhan, aku bagi 7/10 untuk design fan ini. Untuk portability, fan ni ada handle untuk ketat dan longgar untuk extend dia punya tower. Fan ini lepas dah full, dia jadi kecil sebanyak diameter sebanyak lebih kurang 15 cm sahaja. Dan juga ketinggian sebanyak kurang daripada 10 cm. Maka, kita boleh simpan fan ini dalam beg ataupun kotak bila kita nak travel, naik kereta, ataupun kita nak pergi untuk vacation, piknik, anything. So, dia tidaklah ambil space yang besar dalam kereta ataupun beg kita. Overall, aku bagi 8/10. Kipas ni cukup laju untuk kategori ini, walaupun saiznya tidak berapa besar. Kelajuan ini cukup untuk cover
untuk family 2 hingga 3 orang. Baby dalam baby cot. Waktu makan dalam kereta, semasa tidur dalam kereta, nak pergi makan angin. Untuk waktu kecemasan, untuk kelajuan, aku bagi 9/10 untuk P10 fan ini. Kerana untuk saiz yang kecil ni, aku rasa kelajuan dia cukup tinggi. Seterusnya, sama ada bunyi fan ni bising atau tidak. Aku dah buat testing. Aku dapati bunyi bising fan ni lagi rendah compare dengan yang lain. Compare dengan fan-fan portable yang aku pernah beli sebelum ni, mereka ada battery capacity yang sangat rendah. Dan itu jadi salah satu limiting factor. Tapi fan ni, kita boleh cover untuk 1 malam. Cukup bagus, betul tak? So, 9/10. Secara overall, fan ini cukup transparent dan senang recommend dengan design yang cantik, kelajuan yang tinggi, portability, full feature set dengan harga yang berbaloi. My name is Sathya. This is Sifu Sathya Review. Dan jumpa lagi dalam video seterusnya.